Dan cari cakfun aja kan.
backup channel siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Besok pun boleh. Lembab aku mabah. Nah, izah lepung dah. Tuh kau lain. Umaran ni siapa yang umaran ni? Umaran ni. Nak kebang umar betul saya. Umar betul saya ni menbelah. Dia ilik yuk cukup labu menang. Ambil ambil sedai nah. Ini kain lah. Labu ni saya kai. Jom labu ni ambil sini kuna. Mama dong mau air tiap. Ya kupanin anak. Mereka lasin lah. Panin di dalam.